Tapi kalau kau tengok dekat sini, kau nampak aku tak reply pun welcome, aku just like. Sebab apa? Lah, kau reply sini sebab reply lambat. Hari yang sama, ni adalah gambar first. Hi everyone, welcome to my YouTube channel AI Isho. What? Huh? Mic dekat tepinya. Dia cakap ada halal gap. Alamak, tersentuh. Sorry. Okay, so apa kita nak buat hari ni? Konten apa ni? Neng. Peng. Konten kita pada hari ini ialah chat telefon Yazi Izaham FYP TikTok. Tiba-tiba chat handphone saya. Ada tu konten apa? Okay. Konten kita pada hari ini ialah kita nak react chat lama kita orang awal-awal kenal. Ha, betul ke kita orang ni awal-awal berkawan? Ha, gitu. Saya rasa ada orang cakap dekat saya. Kita tengok. Dekat sini pun kita boleh tengok. Bukti siapa yang start chat dulu. Kita tengok. Awak rasa siapa? Saya. Ya, awak. So, kita tengok sebab kita orang bermula di DM. Di IG. Instagram. Okay, so sekarang ni kita tengok apa chat pertama kita orang. Kenapa awak cakap kuat-kuat? Dah tu. Sedangkan mic tu dah dekat dengan awak. Whatever. You don't need to speak louder. Because the microphone already. Okay, saya dah jumpa dah. Okay, so nak boleh jumpa selaju tu. Chat yang pertama, hari tu Isha ada buat story yang ayah saya nak pergi umrah. Then ni memang betul-betul first story. Tak payahlah tunjuk, baca. Yalah, je. Nak tunjuk, tengok ni. Okay, nanti kita screenshot. Okay. Segan saya kalau tunjuk. So, ni adalah chat pertama kita orang. Bermula daripada Yazi Izaham underscore blue tick biru. Blue tick biru kau. Okay, so awal-awal tu saya follow awak. Ya, betul, saya follow awak. Masa awak follow back kan? Ya, kenapa awak follow saya? Biarlah, awak kan artis. Apa yang gunanya jadi artis kalau tak boleh follow? Kan? Okay, so awal-awal tu bagi saya macam tak tu my hand. Kenapa tak tu my hand? Biarlah. Macam saya ni siapa je orang follow. Tengok ni. Okay, so chat dia macam yang korang nampak. Aisyah post story yang ayah saya nak pergi. Awak ni susah sangat. Tulis je lah Amin ni. Lepas tu dia akan keluar situ. Awak ingat ke? Ni yang first ni. First Amin ke? Ya, yeah, dah ni bukti dah ada terang lagi bersuluh ni. Siapakah Amin? Dia reply story. Dia cakap Amin ya Rabbal Alamin. Lepas tu saya pun cakap thank you. Ni dia gaya-gaya orang jual mahal reply ha. Dia macam tu eh, kalau orang gaya-gaya jual mahal. Bukan saya gaya-gaya jual mahal. Saya cakap thank you. Gitu je. Macam nak matikan cerita. Macam tu lah cerita dia. Tapi kalau tengok dekat sini, kau nampak aku tak reply pun welcome, aku just like. Sebab apa? Lah, kau reply sini sebab reply lambat. Hari yang sama, tarikh yang sama. Welcome. Ada yang tak reply, like sahajanya. Okay. Dah saya reply awal lah sebab kebetulan saya gisi. Salah lah. Macam rasa macam. Yelah, salah lah. Okay. So next story saya post pula. Time tu saya throwback kot sebab time tu zaman kat polisa saya kurus. Then ada orang tu reply, uish polisa sekarang ni. Yelah polisa lah kat mana lagi. Kalau dia tanya saya. dia ni dah kau ni ada bukti eh kat sini eh. Apa yang awak fikir waktu saya mula-mula uish polisa sekarang ni? Ini nak sembang ke? Lapa buah gitu. Tapi bagi saya tak rasa pun awak nak ucap saya. Saya masih aku tak rasa. Alah, tapi kenapa bangga sangat ni? Yalah. Saya ni sejenis yang kalau korang nak tahu. Okay, especially dia lah. Saya lupa kita kena halal gap. Maafkan saya. Especially saya dia. Saya terlampau excited tadi. Dengar lah. Dengar. Dengar. Okay. Especially awak. Okay. Saya secara jujurnya waktu dia follow saya, saya memang terkejut. Sebab saya ni sejenis yang rasa macam bila orang tu terlampau. Bagi saya dia di atas lah. Macam kasta tu. Di atas? Kasta. Kasta. Macam awak ni orang yang another level lah bagi saya. Macam saya ni takat biasa-biasa ni macam siapa je kenapa nak follow. Faham tak? Bagi saya benda tu pelik. Tapi bila awak ni macam saya tengok dekat tempat yang saya pernah
belajar macam sama. Jadi saya akan macam, oh kat sini ke? Ha, kita nak tahulah. Ha, style saya macam tu. Ha, saya macam nak tahu betul ke dekat sini? Ha, kenapa? Sebab saya tak tahu umur dia apa semua berapa. Jadi macam kenapa tak pernah nampak macam tu lah. Mungkin kalau saya dah masuk Adhirifan time tu, mesti awak dah kenal. Sebab time tu awak tak kenal saya. Awak kenal Milo Ais. Eh? Kopi Ais. Siapa tu? Cik. Sumpah tak terkenal siapa pula tiba-tiba. Tapi saya terkejut lah. Secara jujurnya saya terkejut lah. Even saya tak kenal pun awak. Macam Alik Ifan saya tahu. Alik saya tahulah. Apik saya tahu. Sebab saya pernah jumpa lah. Amin saya tahu. Saya pernah jumpa. Tapi saya macam terkejut lah awak. Gila kau. Berapa ratus ribu punya follower. Pergi follow aku. Aku tak terkejut. Mesti aku terkejut. Sebab time tu kan sama single. Saya macam saya follow je lah orang. Saya follow lah orang yang trusted yang ada blue tick biru. Dah ada blue tick biru, saya follow je lah. Macam tu. Gitulah. Orang tengok topik kan. Lepas tu saya pun cakap, ye yeah, kita sama poli lah aku. Nampak tak ye yeah, kita sama poli lah. Ye kita sama poli lah. Malu kau ye lah. Sekarang kan tiba saya rasa macam, bila saya tengok balik ni, saya rasa macam saya mula nak perasan, adakah dia post story disebabkan tak, attention tak, tak, saya? Tak ada. Saya post story time tu sebab saya kurus. Kalau korang ingat gambar tu, saya kurus sebenarnya. Dahlah. Ya, memang saya kurus kan? Okey, pasti dia bercakap lah. Adalah orang komen. Dia cakap lah, asal tak nampak ke belum habis lagi? Belum habis apanya kan aku masuk ting malih tu. Tak tahu. Dah tu saya buat story kan? Saya buat story ke? Ke saya tak buat story? Tak buat. Awak bukan sejenis macam tu. Maknanya dari awal. Maknanya memang betul lah. Saya memang tak ada nak pikirkan awak pun. Lepas tu saya pun cakap apa. Eh dah habis. Saya Aziz saya ni macam oh bawa batuk lah. Sebenarnya tak. Nice lah. Jangan lah malu kau ke. Bobok lagi. Ya. Bobok lagi. Ni dia main kabel. Dia main kabel Alif lah depan ni. So yang ni biasa-biasa macam korang tengok screenshot tu, saya marah tu je. Dia macam cringe pula. Macam tu. So kita pergi ke bawah lagi. Kita kena cari lagi. Sekejap eh. Okay, lepas tu dia kat bawah-bawah ni. Dalam chat yang sama tu. Dia cakap kalau terus bos dia je senang jumpa Isha. Kalau tak tumbuk pun so dia prank. Sebab time tu saya rasa video saya baru lepas kena prank. Yang nangis-nangis anik boy apa semua tu, ingat tak? Lepas tu saya cakap tak jadi prank saya. Saya cakap itulah apa tu ya. Dia pun cakap, ya tak jadi. Siap menangis sebagai dulu. Kita tengoklah video AI. Yelah memang. Ini ada Al. Tadi cakap apa dia? Awak memang tengok saya sebenarnya. Bukan. Awak memang okay. Tengok saya. Cerita dia macam ni. Dia saya. Memang tengok saya. Okay. Saya. Lepas dia follow tu. Okay macam saya cakap awal tadi. Saya tahu Alik, Api, Laming. Sebab kita memang pernah jumpa. Saya memang pernah jumpa dia orang. Tapi selepas saya tengok awak dengan diorang, saya pun search lah benda tu. Awak pernah search saya lah. Saya search lah. Awak pernah search lah saya. Ya, saya search lah. Sebelum saya follow sebab awak. Sebab saya nak tengok. Awak pernah search lah saya. Bukan sebelum awak follow, selepas tu. Okay. Selepas saya tahu bila saya tengok awak follow, saya tengok, kan saya tengok IG awak. Awak siapa ni follow kan? Saya tengok. Lepas tu ada gambar dengan Alif. Lepas saya follow back. Lepas daripada tu saya macam saya macam tak perasan. Saya tak perasan awak, faham tak? Jadi lepas tu baru saya search video. Saya nak tengok konten. Saya nak tengok awak ni yang mana. Yang mana. Lepas tu boleh saya tengok. Itulah yang lepas dah search tu kan, TikTok ni kan dia keluar lagi konten yang related. Bila kita search, jumpa yang awak kena prank tu. Nangis-nangis tu. Nanti saya tak nangis pun. Tak tak? Maksudnya dia tengok lah konten dia layan saya. Dia memang minat saya. Jujur je dah. Nak menang juga. Lepas tu dia cakap, maksudnya dia end sini je kot. Lepas tu ada lagi satu. Cik, kita tengok lagi. Tak apa panjang cik ni. Okay. Sabar, aku sabar jap. Tak ada. Kita tak banyak DM tapi yang spam zzzz. Yelah, saya spam lah sebab orang tu suka hilang. Dah kenapa spam kat situ? Dah biarlah saya spam kat semua benda.
Cuba kalau awak, awak hilang pasal saya tak spam ah. Saya tak sayang tu. Ha. Mangga gitu. Saya boleh buat. Saya tak spam nanti. Saya spam dekat ni. Tak, awak spam dekat dekat IG. Siapa dapat? Ya. Nanti notification tu tutup. Ya. Spam kat WhatsApp tu pun dah cukup. Saya macam. Ya. Perasan dah. Okay, so lepas tu kat bawah-bawah tu dia pun cakap yang ni saya ingat lagi time tu saya tengah healing ni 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 tengok ni dia ya. Okay, so malam tu saya tengah duduk dekat apa ni Bukit Ampang bukit ni yang dekat ni dia tengah healing. Okay, so saya tengah healing gitu. Lepas tu dia pun check time tu reply check dia kot saya macam saya tengah healing. Lepas tu dia check saya dah happy dah at least ada peneman kan. Lepas tu dia pun check dia cakap banyak borak ni lepas tu dia cakap sebab time tu kan macam boring kan. Saya tak ingat berapa bulan tu. Tu tarikh dia dalam 28 Mei kita orang start contact 28 Mei. Jangan bagi tahu tahun. Kenapa? Jangan bagi tahu tahun. Kenapa? Biarlah rahsia. Oh tak payah eh. Tapi 28 Mei 2000. So dia pun cakap nanti cakap nak beradu dulu esok ada program doakan Yazi ada rezeki kalau terjumpa ke tegurlah good night assalamualaikum star yeay. Lepas tu saya pun macam acah-acah lah eh lupa orang kerja. Lepas tu dia cakap good luck esok waalaikumsalam. Lepas tu depan 28 Mei tu kita orang start check balik dia lah dia check saya ni dia check ni. Okay, dia cakap assalamualaikum Syah nak minta jasa sikit ni. Ada sedap je. Nak minta post kat story lagu baru Yazid boleh tak? Hehehe. Macam mana awak boleh terfikir nak suruh saya tadi tu? Sedangkan kita chat sekali je. Saya boleh cerita panjang ke pasal orang lain yang berkait saya minta tolong? Maksudnya? Sebab saya ada minta tolong orang lain juga. Oh. Tapi macam saya confident minta tolong awak. Sebab saya rasa awak macam dah selesa lah waktu tu. Saya dah selesa lah waktu dah tu. Sekali cek bawa dah selesa entah-entah dengan orang lain. Bukan saya macam tak segan lah. Masalah apa yang buat tak segan ni saya baru sekali cek. Memang lah tapi kau tengok balik panjang tak panjang. Pendek je. Lepas tu saya minta lah tolong. Sebab saya macam dah macam banyak kan banyak borak kat situ. Itu takkanlah kalau tak banyak borak saya nak minta tolong ah. Mestilah banyak borak. Lepas tu saya minta lah tolong awak. Itu je. Okey. Lepas tak ada lagi orang lain. Saya minta tolong. Tak naklah sebut nama. Sebab dia tu dulu dia seorang pelakon dan alhamdulillah lah sangat terkenal lah kat Malaysia ni. Sangat terkenal lah. Dia dulu dia sebaya dengan saya. Dia post dan lah. Dia dulu kita orang berjumpa dekat sekolah. Ada pertandingan. Dia sekolah lain jumpa kat situ. Tapi saya dah kenal dia lah. Okey tak apalah. Pasti dia pun share. Dia share itulah yang boleh menjadikan saya post story yang ni. Kalau korang perasan ni. Ni lah yang dia hantar tu. Yelah time tu memang time tu ramai dah sebenarnya benarnya kayak orang syak apa semua kan orang komen dia cakap Isyan dengan Yazid apa semua. Tapi time tu memang kita orang berkawan baru. Memang betul-betul berkawan. Masing-masing tengah kenal perangai masing-masing. Tapi memang tak ada pun terlintas aku sukalah dia. Memang sikit pun tak ada. Memang tak. Lepas tu orang ada borak-borak pasal saya ingat lagi pasal kereta lah. Sebab saya yang saya ingat saya ajak awak keluar. Awak ajak saya keluar? Saya dah ajak awak keluar. Sebabnya cek tu kan melarat. Saya tak nak tunjuk. Oh, kan tak melarat. Kenapa? Benda okay. First kali ingat tak waktu awak post lagu saya tu okay. Kan saya cakap nanti saya belanja okay. Kan? Jadi disebabkan tu saya macam kena ada masa lah nak set untuk keluar dengan awak. Saya nak belanja makan lah. Sebab saya tahu macam mana. Bukan boleh suka hati je post story apa semua kan. Saya pun tak tahu awak punya kontrak tu macam mana. Jadi saya macam takut. Saya memang takut lah sebenarnya. Jadi bila macam tu saya ajak keluar. So bila benda tu dah melarat, lepas tu cerita pasal kereta. Okay, jadi saya tak, yang ni saya tak ingat pasal apa. Tapi kereta saya ada sunroof.
Oh, yelah. Kan awak suka healing benda semua kan. Jadi saya macam cakap pasal kereta saya lah. Lepas tu cerita pasal kereta. Lepas tu ada sekali tu awak cakap pasal tunggu awak ada kereta juga. Sebab awak nak rasa vibe healing dengan kereta sendiri lah apalah. Haa, betul lah. Awak cakap macam tu. Lepas tu awak cakap laki demand. Cakap lelaki demand. Lepas tu saya macam lelaki pun dah pandai demand. Susah lah macam ni. Lepas tu tak pasal apa saya tak ingat. Lepas tu kau tak ada cakap apa. Haa, aku dah buat aku dah buat kajian. Lelaki pun demand. So aku rasa kalau aku berjaya baru lelaki datang. Betul. Sebab time tu saya kan sedang mencari. Ya macam tu lah. Dia macam saya memang tak ada siapa-siapa time tu. Memang tak ada siapa-siapa saya. Time tu lah. Semacam kawan pun saya kawan dengan dia je. Selain budak AI, saya kawan dengan dia je. Yang trusted. Dia macam, dia kalau macam contoh kan, saya boleh je follow back orang yang follow saya. Maksudnya macam orang yang nak try kenal. Tapi dia macam tak trusted. Sebab macam entah dari mana tiba-tiba berkawan. Dia macam, faham tak, dia macam tak boleh, tak trusted. Sebab kita perempuan lah. Bagi saya, lagipun saya dari Kelantan. Lepas tu first time I see ni apa semua. Jadi saya tak biasa dengan benda-benda kat sini apa semua. Memang betul lah, faham tak maksud saya. Macam tu lah. So bila saya nak kenal orang tu, macam saya kena cari yang trusted. Dia bukan sebab dia artis ke apa, tapi mungkin sebab, faham tak, saya fikir bila dia artis, lepas tu dia, saya rasa dia macam dia tak akan, dia tak akan, dia tak akan buat jahat kot. Mesti akan malukan nama dia juga. Faham tak? Saya akan automatic gitu. Kalau contohlah saya kenal dengan orang yang tak tahu dari mana, yang tiba-tiba macam saya berkawan, lepas tu saya keluar pula. Faham tak? Saya tak tahu apa yang dia boleh buat kat saya. Tiba-tiba dia bunuh saya ke. Faham tak? Kita tak tahu. Saya tak tahu. So macam benda tu memang saya berjaga-jaga dulu. Tapi macam kalau saya tengok yang dekat DM yang sekarang ni, kita orang dah banyak conversation dah. Jadi tak heran lah pun kalau dia macam percaya ke apa kan. Jadi saya tak heran lah. Cuma waktu dia cakap laki pun demand masa ni, saya macam pelik. Saya memang pelik gila. Saya macam, adakah lelaki yang macam perempuan berjaya pun dia pergi? Ada je, ramai je. Saya macam pelik lah benda tu. Saya macam tak pernah tengok kan. Sebab bagi saya macam, aku rasa kalau lelaki berjaya pun perempuan datang. Tak. Tapi saya tak pernah sebab tengok lah. Sebab awak tak pernah duduk situasi perempuan sebab, pun. Sebab betul. Macam dulu time saya nak kenal apa semua, ada je macam kita kenal. Tapi yelah, lelaki dia memilih juga. Walaupun kita kadang-kadang kita nampak perempuan memilih kan, nak lelaki kaya je. Sampai lelaki pun dia nak orang yang tak susahkan dia. For me lah. Faham. Bagi saya time tu. Tak salah dia juga. Macam saya pun, saya tak suka susahkan lelaki saya. Macam tu. Walaupun kalau contohlah one day dia tiba-tiba kaya, kaya raya ke apa, lepas tu dia cakap awak tak payah kerja lah apa semua, saya rasa saya tak akan duduk rumah kot. Walaupun saya cakap saya nak duduk rumah lah, boring apa semua kerja kan. Saya tak akan duduk rumah sebab saya rasa saya macam menyusahkan. Kalau nak beli apa-apa, saya akan minta duit dia apa semua. So tu saya anggap benda tu menyusahkan. Macam tu lah. Lepas tu yang pasal kereta ni, sebenarnya dia tiba-tiba hantar. Saya tak tahu awak cakap kan, awak cakap pasal Sarung. Tunggu kereta dia sendiri lah apa kan, dia nak rasa vibe kereta sendiri. Lepas tu dia tiba-tiba dia hantar kereta, gambar iaitu kereta Volkswagen Polo. Saya memang minat gila Volkswagen Polo dulu sebab saya rasa dia cute. Lepas tu sebab lagipun time tu kan naik Smart 4-4 kan, dah ada semua. Lepas tu time tu saya rasa siapa yang baru ambil kereta, Boy dengan Riz kot ambil kereta. So saya pun macam nak ambil kereta jugalah macam tu. So permulaan dia saya nak ambil Volkswagen Polo. Tapi bila macam, kenapa dah saya tak ambil Golf eh? Golf ni mahal polo sangat. Ni polo. Sebab Golf mahal sangat time tu bagi saya. Lepas tu waktu dia hantar gambar tu, saya cakap polo ke ni? Ke Golf? Okay. Try Usha Golf. Saya recommend dekat dia Golf. Tapi macam lama-lama sebab family saya pun tak bagi ambil ni sebab dia takut maintenance nanti apa semua. Memang awal-awal beli murah tapi dia takut maintenance apa semua nanti. So macam tu, itu salah satu sebab kenapa saya ambil kereta lambat. So memang kalau dari segi bak kereta memang semua pada dia lah, sebab memang dia je yang tahu betapa stresnya, betapa banyak dugaannya. Yang paling dugaan adalah tahun lepas yang
Time tu sepatutnya kita dah boleh ambil yang apa yang YouTube kena hack tu kan. Ha, sebab time bulan tu saya push kot. So bila macam dia kan eh, dia macam nak lepas sikit lagi kan. Ha, macam tu lah. Lepas bila YouTube kena hack sebab tu lah bla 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 bla. Then banyak lagi kecaman orang royak lah, dia pakai smart fofa apa semua. Then berpanjangan lah. Tapi saya tak nak ingat dah sebab benda tu macam tak menguntungkan pun kalau saya nak marah sekarang lagi. Sebab saya dah move on dah. Saya pun dah ada yang ada saya. Dah tenang dah. Waktu awak hantar polo ni kan use car kan. Saya actually saya memang tak tahulah sangat pasal Volkswagen. Saya macam ada ke tak baru eh. Saya siap search tau. Saya siap search dekat website Volkswagen punya website. Saya nak tengok polo ada baru ke tak. Kenapa Minah ni nak ambil use? Sebab dia comel. Yelah, tapi saya macam suka sebab saya kenapa nak ambil use? Jadi saya search lah. Kok ada baru. Tapi saya search memang tak ada baru. So no wonder lah dia ambil use. Saya macam oh, okay lah. Lepas tu saya tengok Golf kan. Saya tengok Golf. Bapa mata aku kecil seram. Saya tengok Golf. Tutup seram. Okay, saya tengok Golf baru. No. Mahal kan? Mahal gila. Untuk kereta yang kecil saya macam saya memang terkejut. Okay, so maksudnya kita habis dah. Tu lah pasal kereta. Lepas tu abang macam mana kita boleh keluar eh? Awak ajak saya keluar. Kita memang dah set nak keluar. Kita orang jadi gini. Macam orang lain dia, kalau dia kenal dia kawan, dia kan malam ni je keluar. Faham tak? Dia on the spot. Macam kita orang kena plan. Ni lah saya tunjuk. Ni atas ni ada sikit kita lagi. Kita orang kena plan. Dia punya belagak korang. Dia dengan aku belagak gila. Asal dah memang gitu. Memang korang boleh tengok saya betapa jual mahalnya. Kan betul tak? Saya memang macam tu. Bagi saya waktu ni dia macam acah-acah jual mahal. Sebab dia reply. Saya reply panjang. Dia reply pun panjang. Kejap cakap gitu. Apa? Tapi awak ada hantar gambar Yaris. Sebab saya macam saya tak tahu. Sebab saya minat Yaris dulu-dulu. Tapi sebab sometimes saya rasa macam nak Volkswagen juga dia. Sebab dia nampak macam comel gitu. Ni tengok. Saya hantar bila pasal wayang sebenarnya. Itu pasal wayang pula. Memang kita nak keluar ni lah starting dia. Nak tengok wayang. Pasal nak tengok wayang. Tapi kita kena tengok wayang ke first tu? Tak pergi. Tak kan? Tak sebab pergi. Kita pergi makan time tu belum boycott lagi. So kita pergi makan. Dia cerita dia pasal ada satu cerita. Saya tak tahu cerita apa dia. Dia cerita kat saya ada cerita baru keluar benda semua. Lepas tu saya cakap bila kau nak tengok tu cerita tu pasal apa. Lepas tu aku usah jap. Saya cakap yang tu. Saya usah lah tengok dekat ni kan. Apps tu kan. Lepas tu cakap tak tahu lagi tapi aku ada tengok cerita baru. Cerita ni. Oh, Smile. Ha. Itu Smile tu seram lah cerita tu. Lepas tu saya cakap aku dah usah cerita horror. Mungkin hantu ataupun psikopat. Lepas tu saya cakap set tarikh satu hari. Aduh nak set tarikh pula. Kena set lah sebab aku kerja dah lah tengah si petang. Macam tak boleh je nak set aduh. Aduh kau ni sebab kau kerja lah kau kena set. Dia marah saya pula. Dia suruh saya set. Lepas tu saya tanya dia kau free anytime ke? Tu dia cakap tak anytime juga aku Ahad je free. Tu oh, Ahad je free rupanya. Jangan tengok dulu, let lu. Saya tak bagi dia tengok. Aku tengoklah dua kali. Dia cakap yang tu. Lepas tu saya cakap boleh macam tu, sian kau nanti. Tak apa boleh set Ahad pun aku okey. Lepas tu dia cakap apa guys? Aku cakap je nak pergi tengok kan. Nantilah. Dia terus potong macam tu. Orang nak set betul-betul dia potong. Acah-acah gila. Ya memang macam tu. Kalau saya buat murah nanti awak tak hargai saya. Macam senang je nak dapat Minah ni. Saya tahu sampai ke pelamin ke tak. Kalau saya buat terhegi awal-awal. Tak ada maknanya. Biar. Aku tak pernah terfikir. Biar. Pasal benda tu nak train kau ke apa. Biar. Jangan. Kata ni pasal kereta lah. Okay. Panjang pasal kereta ni panjang gila. Tak ada start. Saya nak start daripada Grab. So malam yang kita orang keluar tu, ni adalah gambar first yang kita orang selfie. Yang tak pernah expose. Zaman ni kurus lagi kau. Pakai topi. Ya, saya pakai topi. Cantik kan. Saya pun rindu zaman saya time ni. Tengok macam man, gambar ni memang tak ada expose apa semua. Tak apa kan, saya bagi tunjuk kan. Tak apa. Ini adalah 16 Oktober.
kita kenal tadi berapa? 28 Mei kan macam tu. Hmm. Kita contact, kita start chat. Lama juga. 28 Mei. Jumpa Oktober guys. Ha, 16 Oktober baru jumpa. Itu memang baru first time jumpa. Ha. Okey, berapa ini lama kita orang ambil kek untuk belan saya lah. Tak tahu berapa lama. Mei, Jun, Julai, Ogos, September, Oktober. Dan nebula jugalah. Saya baru berani nak keluarkan dia. Macam tu.